bagaimana tak mengamuk Netanyahu. Yang dahsyat ni mana-mana Israel Tel Aviv ke Haifa 1910 setelah mana dia menyerang hospital swasta, membuatkan lebih pada 200 orang budak-budak yang berada di kota dalam itu meninggal itu dia serangan terus yang ibu-ibu satu hal yang ini ya tambahan balik pula ini yang mengejutkan Israel. Sebab itu nak mereka Al-Qasam, sebab mereka kita tahu bahawa Syekh Ahmad Yasin ketika mengasaskan dan serta Intifada pertama bermula dengan melempar batu. Ya, di saat itu ada satu wartawan bertanya beliau, "Wahai Syekh, kami telah mengasaskan satu pertubuhan kedua selepas Fatah, iaitu Hamas." Yang maksudnya perjuangan Islam, tetapi yang kami musyrik kamu bermula tidak seperti mana Fatah bermula dengan senjata. Kamu bermula dengan melempar batu dan dunia mengetawakan kamu. Manalah kemampuan kamu untuk berdepan dengan kekuatan Yahudi yang super canggih, dengan belakang Yahudi pula, belakang Israel pula, dengan kuasa-kuasa dunia. Ya, kamu hanya bermula dengan melempar. Dan saya menyebut, ya, wahai wartawan, kami bermula dengan melempar batu ini bukan kami nak, itulah perlawanan kami dengan Yahudi tidak. Ini adalah untuk mendidik rakyat kami yang sebelum ini, generasi buah kami yang begitu takut dengan Yahudi, semua takut. Kita tak nak apa-apa nak tengok Fatah dah daripada 65 sampai ke hari tak pernah menang. Ya, tak pernah menang. Tetapi makin cari mungkin musnah di sebelah Fatah ini. Maka kali itu kami mendidik untuk berani berhadapan dengan sejak kecil lagi. Sejak kecil, walaupun menggunakan batu, tetapi itulah fasa pertama dan kita akan rutin fasa berikutnya. Ketika itu tidak tahu fasa itu, tapi mengatakan fasa yang seterusnya bahawa serangan berani mati. Apabila keberanian itu muncul, tidak takut lagi lah dengan apa saja halangan di hadapan mereka, maka ada kelompok yang ditugaskan dengan serangan berani mati syahid. Tak timur pula, ada yang mengatakan mati kakak, ada yang mengatakan ini, maka almarhum Profesor Dr. Yusuf Qawi menyatakan bahawa mereka itu mati syahid kerana Israel keseluruhan pakaian tentera, walaupun berpakaian awal asalnya tentera. Ya, jadi itulah yang mengatakan sehingga 1992 mereka mengukuhkan Brigade Al-Qasam dan seterusnya. Ada satu kumpulan think tank yang artinya mereka kekuatan ini yang saya nak sebut sedikit, ya, yang perlu kita ketahui, yang ramai orang bertanya macam mana senjata-senjata ini, ya, yang mereka boleh ambil daripada berbagai tempat, ya. Ini saya nak tunjuk sedikit yang boleh kita kongsi bersama pada ini. Tapi muslim dan muslimat, yang ini kita kena rumah sedikit. Inilah, ya, yang mereka buat pakai dari pedalaman Gaza, ya. Inilah unit mereka dengan kepakaran yang hebat, pembuatan roket-roket, dan mereka selalu upgrade sejak
Kemudian di pelajaran pertama sampai ke penglibatan Azwari itu yang drone itu, dan dapat merakam keseluruhan empatnya. Jadi drone yang terbang ke situ, aku maju lebih keseluruhan Israel merakam dan balik sangat 3 ke 4. Dan kali ini pengalaman itulah yang saya sebut ya, dengan gambar-gambar image yang dapat, lalu mereka merajam untuk sampai ke Haifa kekuatan ya yang kita sebut tadi, kekuatan roket ya. Ini yang sebenarnya. Sebab itu apabila roket-roket yang Abyas dilancarkan ya, kita boleh tengok sedikit yang dilancarkan. Tengok ayat 24. Tengok apabila roket itu mau betul-betul begini, mau satu itu begini. Jadi apabila begini biasanya dia akan error. Biasanya mana alat-alatnya tak tahu. Aduh, tak tahu begitu. Yang air susu, tidak. Tak tahu. Kerana tak tahu TV dia buat. Aduh, itu kan itu jalan. Okey, muslimin dan muslimat yang dalam sekalian. Kalau kita bersama ini. Kemudian kita lihat waktu kita keluar, kita lihat selepas itu saya tak boleh masalahkan sebab ada masalah dari kepada KKP. Yang kedua iaitu unit udara. Unit udara ini yang kita kenal di glider luncur. Dia mati untuk berlatih kat Malaysia. Mana orang tahu dia berlatih untuk digunakan perang ke atas Israel ya, yang ramai orang itu di Pulau Negara mereka ya. Jadi pasukan berjuang muncul atau para muncul bermotor melintasi sempadan dan memastikan supaya selamat untuk anak-anak terserang darat. Beberapa pejuang menggunakan kapal muncul dengan satu orang dan yang lain menggunakan kapal muncul itu 2 orang, menunjukkan ke darat pada sasaran tepat dengan terkapar senjata. Ya, ini boleh kita diskusikan. Ini di antara ini pucuk-pucuk yang 2 orang dan yang seorang. Tujuannya adalah melintasi tembok-tembok itu dan masuk ke kamp. Ini yang mengejutkan. Ketika serangan roket berterusan, api berlari lagi ditaburkan masa itu, maka dia masuk secara santap diam belakang.
Kemudian unit komando elit darat. Ini yang 400 anggota elit yang kuat yang dapat mengurusi Tembok Gaza. Mereka menggunakan bahan tepat untuk lubang supaya menyusup ke pihak Israel. Sebab beberapa dapat lintas dan motosikal tentara digunakan untuk melebarkan lubang supaya pasukan boleh memasuki wilayah Israel dengan pacuan kebawah. Pasukan komando juga menyerang basis pertahanan utama Israel yang berada di dekat Gaza, Papa Gaza itu pasukan pertahanan utama, ya. Menjemput tempat tidur askar dan merampas pembekalan dan beroperasi kenderaan Israel di Gaza. Kita tunjukkan semua ini melalui video, ya. Boleh kita tengok ini operasi darat, ya, operasi darat. Ini di antara video di minggu pertama, ya. Di minggu pertama boleh kita saksikan ini bagaimana mayat-mayat Yahudi dilemparkan di kamp-kamp mereka yang berdekatan di kawasan sekeliling pagar atau tembok Gaza, ya, di negeri sekarang. Sebab mereka dah dapat bom, ya, tembok Gaza tadi terus masuk, dan ketika itu kita tahu ada beberapa jenderal yang dapat ditawan. Ini kita lihat, dan ini kita boleh saksikan juga. Kita mata tak tahu yang bisa kata hilang tak. Tengok berada di kawasan-kawasan Israel. Ini minggu pertama yang berlaku, yang mana dunia operasi itu senyap, dan apa yang berlaku menunjukkan kita iaitu sudah masuk ke bandar Israel. Tengok, dan ini realiti yang berlaku yang menunjukkan Menteri Pertahanan Israel ini. ولنبدأ من الإجابة على أولى الأسئلة وأكثرها إثارة للنقاش، حيث ستلقى إسرائيل في تمام الساعة 6:30 صباحا وفي يوم السبت الذي لا يعمل فيه اليهود، وفي تزامن مع ذكرى حرب أكتوبر بين العرب وإسرائيل على واحدة من أكبر موجات الصواريخ التي تعرضت لها بتاريخها قادمة من غزة. آلاف الصواريخ انطلقت مع itu yang kita saksikan. Dan unit seterusnya, unit komando elit laut. Ketika serangan bertubi, komando elit laut bertugas untuk menjemput senjata dan makanan dari laut dan menyalurkan keteroperasi bawah laut di Gaza. Tembus dari laut ke Gaza. Ini yang bukan mana tak ada orang tahu kecuali Presiden Al-Qassam. Sebab itu kita lihat mereka muncul di laut, ya, dan pasukan ini pasukan penyelam yang bertugas untuk menjemput senjata sebagainya melalui laut supaya bekalan itu tidak terputus. Dan kebaikan saya kepada kalian, roket-roket itu semua disimpan dalam laut sebab tak ada detek. Letak ini mungkin dia detek, tapi ini laut mungkin tidak. Ya, dan ini tentu mereka komando elit laut, ya. Ini yang berlaku yang kita saksikan. Dan satu lagi unit drone. Drone digunakan untuk penguasaan sempadan. Hamas membuat ini bukan apa yang disebutkan sebagai drone yang dipanggil Izwari. Izwari ini yang mereka drone yang tercanggih di dunia. Mengatakan dia menggunakan untuk berjalan atau penyusupan. Dia juga menggunakan video berjuang melancarkan drone kepada Gaza. Unit ini digunakan untuk menampas kedudukan pergerakan askar Israel dan memantau markas mereka. Ini yang digunakan. Kita boleh saksikan di sini. Ini salah satu
Katanya lebih canggih daripada ini yang mereka dapat, yang disebut daripada Rusia dan juga Iran. Ini yang mereka masuk dalam kem-kem, menghancurkan kem. Dan pada perang 9 November, ya, boleh kita saksikan bagaimana amaran daripada Brigade Al-Qassam kepada tentera Israel sebelum ini yang berada di sempadan Gaza, ya, apa kata jurucakap kepada Brigade Al-Qassam Abu Ubaidah, dia menyatakan, wahai Israel, wahai tentera Israel, kami memiliki 4 pilihan. Sila masuk, kami memiliki 4 pilihan. Pertama, masuk saja ke sempadan Gaza bermakna kamu telah melampaui. Satu. Yang kedua, kamu akan ditawan oleh kami. Yang ketiga, kamu akan terkena kecacatan kekal selama-lamanya. Keempat, kamu menggila. Dan ternyata yang keempat itu menjadi, dan yang lain itu juga terjadi, di mana tersebar sesungguhnya bagaimana tentera Israel menciptakan mereka masa depan dengan hantu. Hantu itulah mereka, bukan hantu-hantu pada pandangan mereka. Itulah mereka yang turun setelah cukup syarat-syarat pertolongan Allah SWT. Sebab itu Allah nak menekankan kumpulan Islam ini yang berjuang atas nama jihad ini, maka Allah membantu mereka dengan pertolongan yang begitu hebat. Sebab itu kita lihat, ya, yang terpilih sudah jelas kepada kita bagaimana, ya, beberapa detik kebal. Dan kita tahu bahawa Brigade Al-Qassam ada sniper yang jaraknya dulu 2 km, sekarang 5 km. 5 km orang tidak gambarkan sebab dia tak tahu. Dia kata macam mana nak tengok? Ada kebacaan tu, dia tahu tak pakai apa, tak nampak. Dan sniper dia akan mengesan detect badan manusia, apa manusia, walaupun jalan dia. Sebab tu sewaktu mereka cuba nak masuk ke sempadan Gaza menggunakan kereta kebalan itu, beberapa orang Israel ditembak daripada jauh, dia tahu siapa daripada mana. Tiba-tiba lupa. Kenapa? Kerana sniper ini mengesan haba manusia. Kena aja tu, dia akan cari bom. Ini kecanggihan yang direka cipta oleh orang Brigade Al-Qassam, saya pun namanya, sehingga sniper itu dinamakan nama dia. Dan beliau mati syahid, ya, meninggalkan jasa. Dan kita lihat hari ini yang berlaku dan ramai yang mungkin dah dapat, ya. Ada serangan dari Brigade Al-Qassam. Bagaimana nak masuk? Brigade Al-Qassam bukan cakap bukan saja hukum, tak. Tapi dia sudah memberi amaran. Apabila diberi amaran, maka kena terima. Kerana pergi juga di padang. Tengok, di segenap arah kereta keberatan, kereta persyaratan datang segenap arah serangan itu. Dan yang menunjukkan ialah
RPG yang ada pada Bukit Kosan yang diupdate, yang saya mengatakan bahawa kereta kebal ini di antara kereta kebal yang terkuat di dunia buatan Israel. Tiba-tiba mereka terkejut, RPG kepunyaan Bukit Kosan dapat menghancurkan kereta kebal mereka. Ini satu pernyataan rasmi dikeluarkan oleh pihak pencakap ketenteraan Yahudi, tentera Israel, yang begitu mengejutkan, ya. Dan kita lihat tadi yang terakhir, ini yang boleh kita saksikan. Maaf tak diusahakan, aku hilang apa. Ataupun kita lihat sikit di video asal yang saya simpan ini. Jadi kita cerita, ya, begitu pasti Islam jadi hancur, bangunan hancur, ya, sedih, Asia. Cuba kita tunjuk ini perjuangan mereka atasan menentang tentera Israel. Barulah kita tahu kedudukan sebenar yang berlaku di sana, ya. Dan kita lihat lagi seperti mana yang sebelum ini, bagaimana kereta kebal hancur, dan kita lihat beberapa kemenangan muncul, boleh kita saksikan di sini. Maka kita lihat setelah pertama menimbul 4 suri peperangan besar, maka siri yang kelima ini telah menunjukkan Amerika sendiri, apatah Israel yang berhadapan mereka, bagaimana kekuatan Israel sebenarnya tidak dapat berdepan dengan, kalau kita kata tentera ketil lah, di atasan. Mereka hanya ada kekuatan iman dan sedikit senjata yang ada dan kepakaran yang mereka ada. Itulah yang menyebabkan mereka pada tahun 2003 mendapat kemenangan. Dan ini satu lagi yang kita saksikan sebelum tersebut,
Ini bandar yang berkaitan dengan Gaza. Semua penduduk Yahudi melarikan diri dan bandar jatuh. Jadi penduduk Gaza dia pindah ke sini. Ya. Dan apa yang berlaku? Kita lihat suatu menawan pada ini dan proses sekitarnya. Nah ini video sampai ke kita bagaimana ya tentara Yahudi tengok ke terbang ini dan apa yang berlaku mereka kita tengok dan apa yang berlaku mereka. Ya, ini contoh-contoh gambar yang menunjukkan bahawa Israel sebenarnya tidak kuat. Sebab itu masa depan pasti berada di tangan rakyat. Ya, bukannya memimpin koalisi atau pemimpin Arab. Mereka lah yang akan menentukan. Walaupun kejayaan Israel memobilisasi negara-negara Arab untuk bersama mereka, tetapi jelas seperti itu. Inilah yang bakal berlaku dan kita akan lihat selepas ini. Walaupun suatu negara telah mengisytiharkan supaya kejahatan senjata itu berlaku, tetapi Hamas tidak ada masalah karena teruskan. Ya, tapi masyarakat kita penduduk awam, ya pasti yang kehilangan segala-galanya. Jadi mereka perlu obat, mereka perlu makanan, mereka segala-galanya. Karena mereka bukan pejuang, mereka orang. Tapi itulah penakut Israel. Ya, mengumbar bom seberat 27,000 ya, biji ke atas Gaza. Ya, keberanian mereka di atasnya. Tapi kalau sekiranya akan datang roket itu ada, bukan roket saja. Kalau sejak berjuang ada pada BG atau ke depan nanti, ini akan juga mengejutkan mereka. Itu bahawa roket kalau dia bina pula. Ya, sebab itu Israel terkejut apabila elektrik diputuskan, air tak ada, tetapi roket tetap jalan. Ya, dari mana ni sumber elektrik mereka? Dia jelas bahawa selama ini dia tidak seluruh bateri dan akhirnya menjadi generator di bawah tanah. Ya, suatu saya nak nyatakan muslim-muslimat ini adalah kawasan yang berada di kawasan-kawasan yang penuh daripada 40 tahun usia. Terowongan ini dibina sehingga tembus di kawasan penempatan Yahudi. Yang tembus di kawasan penempatan ini yang berada di kawasan berdekatan dengan Gaza, dua berdiri tembus ke sana yang tidak disedari oleh Israel. Begitu tidak di sini. Nah ini, ya, terowong di bawah, ya, maknanya tak dapat didetek oleh Yahudi. Bagaimana mereka bina bawah lagi dah bawah turun, ya, bahkan itulah yang berlaku yang boleh kita saksikan bukan ini, dan inilah yang akan memberi kesan yang cukup besar kepada pemimpin Arab dan juga pemimpin dunia ini yang menyokong. Kita lihat bersama Hizbullah, ya, saya tunjuk sedikit satu pertemuan sulit yang berlaku di sana untuk saya tunjuk sedikit. Ini pertemuan yang berlaku ini pada pada 31 Oktober yang lepas, ya, 31 Oktober yang lepas
3 pemimpin tertinggi Hamas undang untuk mengalahkan Israel. 3 daripada Hamas, Hizbullah dan juga Jihad Islami. Ini bertemu di satu perumahan sulit di Lebanon. Mereka memutuskan untuk menghancurkan Israel sehancur-hancurnya, ya, dan memastikan mereka dapat mengalahkan Israel untuk tahun 2023. Jadi pemimpin sebelum Lebanon Syekh Hasan Nasrullah, Ketua Kumpulan Jihad Islami Ziyad Nakhalah yang berada di ujung itu, ya, ini Nakhalah, dan ini ialah wakil dari pemimpin di Hamas, yaitu daripada Brigadier Qassam Salih Abu, ya, bertemu dan merangkul strategi. Dan sebab itulah kita lihat bagaimana Yaman yang mendapat senjata dari Iran, Houthi, Syiah Houthi merancangkan serangan dan berada ke bumi Israel. Ya, Lebanon, wisata Lebanon juga menghantar sasaran, ya, pernyataan kesasar ke utara Israel menyebabkan aman mereka yang termasuk baikan ini. Dan ini keadaan yang berlaku dan kita kena setuju perkembangan sama. Semoga ibu berbagi ini memberi manfaat kepada kita semua. Dan inilah yang perlu kita lihat. Keadaan realiti sebenarnya bukan melalui media-media Israel yang menceritakan kita kalah. Dan mereka benar. Dan Allah, apabila media masyarakat ini muncul di dunia ini, jadi kita dapat mendapat berita direct daripada bumi asas, bukan daripada media-media yang diceritakan oleh pihak-pihak lain. Sama-sama kita mendapat manfaat begini, dan saya juga menyuruh tabung jihad untuk pelajar Islam kita kira bukan tabung plastik. Itu sebab kita tahu pelajar kita dengan sumber kewangan dengan duit kita jadi RM6 dan 1 dinar bersama dengan RM6 77 sen. Keadaan tukaran asing. Jadi sama-sama kita bantu bakal sana selain pada kita bantu pelajar yang kita kaji, yaitu Umarah As-Sakiyah. Semoga Allah SWT memberkati kita semua, dan kita akhiri dengan doa pada pagi ini supaya Allah SWT memberi kemenangan kepada perjuangan Brigadier Qassam dan juga orang-orang Islam yang berada di bumi Palestin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajmain. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Allahumma 'alaika bil yahud wa man 'awanahum wa nasarahum fa innahum la yu'jizunak. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udzu bika min syururihim. Ya Rabbal Arbab wa ya Zal Quwwah, ya Allah, ya Allah, wal jabarut wal kibriya wal 'azamah, ya Fa'al lima turid fa innahum la yu'jizunak. Allahumma syaddid syamlahum wa farriq jam'ahum waj'al tadbirahum fi tadbirihim wa khudhum akhla azizin muqtadir wa arina fihim ajaib qudratik ya azim ya azim ya azim ya Allah ya Allah ya Allah. Allahumma inna nas'aluka an taj'al niranahum barkan wa salaman ala ahlina fi Gaza wa fi Palestin kama ja'alta an-nar barkan wa salaman ala sayyidina Ibrahim alaihi salam. Allahumma ya munzilal kitab wa ya mujriyas sahab wa ya hadhil ahzab ihzibhum wa nsurna alaihim ya Allah ya Allah. Allahumma ahsurhum adada waqtuhum badada wa la tughadir minhum ahada
Ya Allah, ya Allah. Allahumma la tadfa' yahudin yawm fil Quds rayatan wa la tuhaqqiq lahum fi Gaza ghaya. Allahumma aghith ahli Quds wa ahli Gaza wa ahli Palestin. Allahumma shfi asrahum. Allahumma arbut ala qulubihim. Allahumma anzil sakinata ala qulubihim. Allahumma anzil alaihim hifdhan wa salaman wa amanan wa amana. Allahumma taqabbal syuhada'ahum washfi mardahum. Allahumma ansur ikhwanal muslimin fi Palestin. Allahumma ansur ikhwanal mujahidin fi Palestin. Allahumma ansurhum nasran mu'azzara. Allahumma ansurhum nasran mu'azzara. Allahumma ansurhum nasran mu'azzara. Allahumma wahid syurufahum wa qawmi imanahum wa saddid ramyahum. Allahumma alika bil mu'tadin wal amrikan talimin wa man walahum minal musyrikin wal munafiqin. Wa sallallahu alaihi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi walhamdulillahi wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.